Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan subscriber uh, untuk channel saya AMTA Workflow System Ok kali ini saya akan uh, membuat satu video berkenaan dengan User Guides untuk AM Technical Analysis Workflow Systems, right? And topik khas kali ini adalah berkenaan dengan one of my highly customized uh, indicator uh, yang kita boleh pakai di dalam trading view. Okay, indicator dia dinamakan AM Multi Strength Pivot Lines Generator, right? So, lepas ni kita akan break down apakah maksud so, uh, pivot lines generator, multi-strain and all that. But, okay, this is a part of uh user guides uh video of uh the of the EMT workflow system kita ada pelbagai lagi user guides uh video untuk setiap indicator di dalam uh, workflow system so anda boleh pergi kepada channel saya ataupun kepada website saya right so yeah so we move to the next slide so di sini uh ada disclaimer and penafian and you can just read that So tiada buy call ataupun investment advice di dalam video ini So kita akan uh, belajar berkenaan dengan market structure Pivot high, pivot low, swing high, swing low, it's all about market structure In this video okay, Kita takkan tengok Indicator seperti moving average, RSI, stochastic, EDX, DMI Chaikin money flow and volume and all that Today Kita fokus kepada market structure Uh, especially how we can benefit from uh, AM multi-stream pivot line generator to understand the market structure better and to understand the movement behind the the price because after this kita akan tengok bagaimanakah pivot lines ni impact the price movement okay dalam charting analysis pertama sekalinya kita kena tahu baca chart in terms of market structure before kita add semua indicator yang sophisticated MACD, RSI, stochastic RSI before those come into uh, come into a place or come to to into your analysis be, uh, become part of your analysis you have uh, to understand the market the way it is without this uh, mathematical uh, indicator right kita by candle saja kita boleh tahu high and low the swing high and the swing low the impulse impulse move the correction move or reaction move um based on that only kita tahu what is the market is about to uh, to do what is the what is happening with the current trend is this, is the trend going to reverse or is this trend going to continue okay so kita perlukan uh, skill untuk uh, untuk belajar tengok candle fahami market structure you know where is the high point low point the turning point and all that before you guna semua all the indicators right so this is a basic fundamentals um uh, untuk chart reading especially candlestick chart reading okay so i hope you guys can focus it doesn't matter if you don't have the indicator is okay but uh, listen to the rest of the contents about the indicator is just about uh, about one uh, two or 20% part of this uh, video contents the rest is all about knowledge all right okay okay kita move to the next slides okay dalam slide ini saya akan uh, lay out the topics uh, for this video okay basically topik pertama because topik ini berkenaan dengan indicators uh, EM a multi MTA multi strength uh, uh, pivot line generator so basically the first topic we will be covering about la uh, how to load the indicator into the trading view chart macam mana kita nak masukkan indicator uh, ke dalam uh, trading view chart Okay, indicator ini adalah uh, user uh, invite only uh, invite only script so untuk menggunakannya anda ada dua cara anda boleh uh, menggunakannya sama ada melalui trial uh, one month free trial uh, program you participate in that program you can use all the full feature for one month anda boleh pakai untuk one months uh, kalau nak extend pun boleh kalau you think that you need more time and secondly after you guys try about the indicator and decide want to use it uh, ah sebahagian daripada analisis technical analysis anda so anda boleh decide untuk subscribe uh, untuk 3 bulan 6 bulan 9 bulan and 12 bulan uh later on you can get the details uh in my websites about the pricing so but but before you go into pricing let's think about the the what it can give what it can help you right you can test it you just uh you can just contact me how to test it and how you can use this inside your trading view chart right so you cannot pull it out from the library so it's a is a indicator is a invite only indicator okay So, and then we move on to the setting the panel. Kita macam mana kita nak setting the panel. Apakah setting-setting yang ada di dalam uh, indicator. Macam mana kita nak tweak the default setting. Kita nak change the default setting. Kita nak activate extra studies, extra information and all that. So, saya akan ajar dalam video ni. And then, comes, itu all about the indicators itself. But the rest of the topic, it will be covering about technical analysis market structure. Okay. So, kita mulakan dengan after kita dah tengok pasal uh, indicator tadi kita tengok understanding market structure through pivot points or swings in the chart. Okey, kita tengok what is the market structure, apa itu market structure, what is a pivot or swing points line and type of swing in the chart, uh, how high and low effect pivot or swing point, breaking of pivot lines, uh, which is the structural breakout and the swing strength comparisons, alright? Okey. So basically disini uh, saya nak betulkan sikit. Is, this is a swing strength comparison. Okay. Kalau anda yang baru... Uh, uh, baru belajar ya. So ataupun newbie. Don't worry about this technical jargon. It is... is, is uh... Actually saya memang suka pakai technical jargon pun. It, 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 it sounds correct. It sound directly what it is. Tapi in layman terms benda ni semua senang aja, Right. So, allow me to guide you lah nanti eh, along the way. So, basically, kita akan cover di semua topik. Uh, apa itu market structure, apa itu pivot or swing points, jenis-jenis uh, swing dalam chart, uh, macam mana kita nak tahu high and low affect our swing points and then uh, macam mana kita nak tengok structural breakout. Structural breakout ni maksudnya uh, bila kita ada satu structural in the market, idea it can be chart pattern, it can be resistance it can be supports when price break out from this structure where is it go sebenarnya senang saja market bila dia trend it must be breaking out from something right dia mesti breaking out from chart pattern is breaking out from resistance right when they break out so structure contain the price okay bila structure to break the price akan escape dia akan start trending when bila the trending dah siap uh dah exhausted dia can go to consolidation making new structural so structure ni you can think about a a place where price uh, bermula untuk consolidate price moving into tighter and tighter range contohnya macam masuk dalam triangle and then dia akan volume dia akan shrinkage and all that so they making the structure that's why you can have a chart patterns because It is creating the pattern. The pattern must have structure. So the price is making those structure. And then bila structure to collapse ataupun break. I mean, I mean in, term, in technical term, the, the price breaking out from this structure, it will initiate new trend. Okay. And then macam ni kita nak compare uh, the swing uh, strength comparison, right? Okay, ni salah lagi je. Okay. Okay. So, and akhir sekali kita tengok macam mana kita nak menilaikan swing satu swing contohnya kita ada uptrend kita ada satu swing up dan kita ada another swing up macam mana kita nak compare previous swing and current swing it is market is getting stronger or getting weaker macam mana faham tak so kita boleh compare satu swing kepada swing yang lain kita nak tengok sama ada swing tu is going to make another big swing or is going to be uh, start to weakening ataupun uh, dia akan menjadi lebih kuat ataupun lebih uh, dan lemah sehingga boleh menyebabkan trend change berlaku eh right? change of trend uh, ataupun reversal lah alright okay, kita akan cover hopefully dalam video ni so stay tune dan uh, kita boleh mulakan uh, pada slide berikutnya lah alright okey uh, kita sambung uh, untuk topik yang pertama tadi bagaimanakah untuk kita masukkan AMTA multi string pivot line generator ke dalam chart di dalam trading view. Okey, make sure you ada the account anda semua ada account trading view. Tak kisah sama ada basic free account ataupun paid account and then contact saya untuk menggunakan uh, AM uh, pivot line generator and then saya akan bagi access untuk trial. Alright. So basically bila anda sudah dapat akan uh, trial and uh, permission anda boleh loadkan dia dekat bahagian indikator ni. Okay, first kali, di dalam trading view chart. Okay, ni adalah trading view chart. Okay, sekarang ni adalah market uh, Bursa Malaysia, Asia Poly Holdings Sdn Bhd. Okay, saya dalam 4 uh, uh, hour win, 4 hour chart interval, 4 uh, hour, 4 hour time frames. Okay. Alright, so and then you click this indicator and then dia akan keluar indicator and strategy punya window, right? So dekat bawah ni bila anda sudah dapat permission daripada saya, anda akan dapat tab ini ya. Uh, invite only script. So bila anda klik saja, ni ada pelbagai lagi macam-macam uh, ah -macam, uh, indicator yang saya <coughs> yang saya develop as part of my workflow system, anda boleh request untuk pakai untuk for trials ataupun untuk subscription jika anda decide untuk gunakannya. Okay, so untuk pivot points ya. So kita kena loadkan uh, dinamakan uh, AM multi stream pivot lines. Okey, anda boleh klik ni dan bila klik dia akan keluar di sini. Okey, sekarang ni saya dah klik. So apa yang akan anda nampak nanti bila anda load dia akan keluar secara automatik macam ni. Alright. So anda akan nampak uh, garisan uh, horizontal line dan uh, uh, berwarna merah dan berwarna hijau. So merah basically dia akan attach pada high points untuk menunjukkan a uh, potential uh, pivot point pivot high and then um dan line hijau untuk menunjukkan pivot low which is attached pada low point low of the candle eh kalau anda nampak ya line ni akan bermula pada candle low gimana cara line merah Kini okay, tadi line hijau akan bermula pada candle uh, low and then line merah akan bermula pada candle high okey Okey, itu lagi satu uh, berkenaan dengan panjang line ini. Panjang line ini basically adalah panjang line ini projected into the future. Okey, anda boleh ubah dia sama ada anda nak masukkan 20 hari, 10 hari, 20 hari sebulan, so dia akan panjangkan ke depan, okey. So kenapa kita perlukan panjangkan? Kalau anda ingat uh, dalam video-video saya terus yang sebelum ini, kita we talking about previous market structure. Maksudnya previous high akan menjadikan sebagai potential resistant ataupun support right so market macam tu bila previous kita ada previous high atau previous low dia akan respect dia akan respect ataupun dia akan bounce kalau dia tak respect dia break kalau dia respect dia akan bounce from that particular structure right so sebab itulah kita kena uh, mempunyai uh, skill ataupun uh, nak tengok pengalaman berapa banyak ke depan kita nak project this line, okay? dia, dia actually you tak kisah pun nak letak berapa panjang sebab as long as you ada penanda tanda di mana pivot high and pivot low, uh, low itu yang penting anda boleh ubah panjangnya dengan klik dia punya setting here yeah. setting ni anda dapat tak? extend pivot lines into the future so default is a 21 day so kalau anda masuk 50 so anda akan dapat lebih panjang lah right? Lebih panjang ke hadapan. So, maksudnya kalau anda nak tahu, oh, ini bahagian ni adalah stronger pivot point yang boleh jadi support. So, anda mahukan ke depan untuk supaya bila market falling, then, dia, bila dia react dengan ni sebagai support, dia akan bounce balik dan anda boleh masuk on dip. Eh? Okay? Anda boleh nampak, eh? market go to uptrend and then dia bila retrace, dia buat pivot satu lagi and then dia naik and then dia buat pivot satu lagi and then bila dia go up and retrace, nampak tak? Dia dia uh, rebounds on the same pivot line in previous pivot line. Okay, sebab itulah kita boleh panjang atau pendekkan. Okay, jika dia mengganggu anda, anda boleh pendekkan dia, jadikan dia dalam 10. So, dia akan jadi pendek lah. So, bila jadi pendek tak ada masalah. Anda boleh gunakan standard horizontal line. Untuk contohnya kalau anda nak panjangkan bahagian uh, resistance yang ni kan. Okay, anda just tambah macam tu sajalah. So, sekurang-kurangnya dia telah memberikan anda guidelines untuk lukis resistant line ataupun uh, support line okey right so saya padamkan ini okey saya akan kembalikan kepada 20 uh, 25 ya okey so kita ada just nice kalau market dia sentuh semula kita tengok macam ni dia berlaku okey itu saja untuk berkenaan dengan uh, pivot line ni anda boleh add okey anda boleh adjust okey lagi satu yang saya nak share adalah anda boleh onkan juga dengan dual EMA trend indicator So basically dual EMA indicator basically is adalah dua curve. Satu dipanggil short EMA and long EMA. Short EMA sama ada you nak guna 9 ataupun 21, it just an indicator to show you the trend. Kalau market above the cloud or within the cloud and the cloud is still blue, it should be a, an uptrend indication. Right? Kalau dia dah start uh, cloud tu dah jadi merah ataupun light yellow meaning that the price below the cloud or within the cloud is already bearish okay you can on on off tapi kita tak fokus about moving average today kita just nak fokus dengan pivot line saja so saya matikan dulu ya yeah? and then anda boleh juga onkan pelbagai uh, function dalam ni contohnya kalau anda nak jadikan trailing stop based on pivot low pivot uh, ceralah kita market bursa kita nak go up trend, right so kita nak masuk kita nak buy saja so kita nak bila kita nak cut loss ataupun kita nak Uh, stop exit from the market kita tengok uh, the previous market structure lah contohnya previous low so kita boleh on kan uh, show line connecting high and low of the short term and the long uh, medium term so dia boleh jadikannya sebagai anda punya guidelines untuk jadikan sebagai trailing stop right trailing stop maksudnya stopnya akan bergerak atas contohnya bila market tengah uptrend selagi candle tak sentuh Uh, area hijau ni anda boleh go up trend and then then sekiranya dia punya lower weeks sudah cross kita punya uh, guideline ya maksudnya kita boleh stop kita boleh exit from the position although the position can go much more higher tak kisah tapi at this particular point kita nak save dengan profit okey jadi anda boleh jadikan ni sebagai trailing stop alright so okey kalau anda buat shorting anda boleh jadikan ini sebagai trailing stop sebagai uh, immediate resistance, ah, okay. Alright, so kita boleh matikan dulu buat masa ni sebab kita nak fokus kepada pivot line, okay. And then anda boleh adjust juga berapa banyak uh, pivot line yang anda mahu, alright? Ini yang dipanggil multi string. Multi string maksudnya bila kita uh, ubahkan kekuatan uh, pivot detection, maksudnya kita boleh detect uh, pivot line yang betul-betul bermakna dalam chart kita. Contohnya, kalau saya buatkan ini sebagai sembilan, contohnya, dia hanya letakkan hanya sedikit saja ken uh, uh, pivot line, right? Dia tak letak banyak, okay? Sebab apa dia hanya memik dia hanya bagi kita uh, pivot line yang kuat saja, right? Tapi bila kita rendahkan kekuatan dia, maksudnya kita take more consideration about pivot line, maksud kita uh, kita consider banyak pivot line, tak kisahlah di dalam short term ke medium term. So maksudnya kita nampak kita nak banyakkan dia punya pivot. Di sini kita boleh rendahkan nombor ni. Contohnya kalau kita rendahkan nombor ni, kita akan dapat lagi banyak pivot lines, right? Nampak dia akan dia akan jadi banyak. And then kita buat lagi sekali dia akan jadi lagi banyak. So kita tak naklah terlalu banyak sangat pivot line sebab susah kita nak trade kan sebab banyak sangat line. Tapi kita kena cari market yang just nice. Kita kena adjust. Walaupun secara ideally indikator ni dah bagikan you automatic pivot drawing tapi kita still perlu menggunakan kita punya basic instinct the way we look at the market how much the pivot point that we will require okay it's depend on you and depend juga sekarang for hours daily chart monthly chart and weekly chart okay untuk ni saya rasa saya suka pakai uh, tidak terlalu banyak just nak capture very strong and meaningful market turning point ingat Sebelum kita, lepas ni saya akan terangkan apa itu pivot point. So pivot point ni dipanggil turning point. Pivot point adalah point di mana market turning. Eh, sama ada dia turning dekat high atau dia turning dekat low, alright? And the swing point, swing high itu pun sama, the same meaning. Swing and pivot is the same thing. Tapi between low and swing low and pivot low ada beza. ya. Eh? Uh, pivot low and swing high sama. Eh sorry, pivot high and swing high adalah sama. Tapi high and swing high is different. Okay, nanti kita tengok. Lepas ni. Okay, so ni dalam setting saya. So, kita akan dapat market structure yang just nice untuk saya tengok market. Bila dia breaking one pivot line, dia dia move. Dia dia buat move up. And then, dia breaking certain pivot line, dia buat move up. And then, bila dia break this line as a support, then, dia, jadi make new support, right? Right, that's all. Okay, anda boleh play around with this one. Okay. Kalau anda mau onkan label pun boleh. Label ni untuk menunjukkan the value tapi saya rasa tu tak penting anda boleh just think of value at the at your cursor only. So don't need to do that. Because dia akan ganggu kita punya uh, the way we look. We want to have a very as minimal as we can on the chart, right? Okay. Alright. So this is about all the about the technical. You can on off on off dan ini hilang. Dan at the same time anda boleh juga masukkan AM multi strain auto trend line. Auto trend line saya just nak, just nak introduce that this is automatic trend line dia akan calculatekan uh, dia bukan maaf dia akan drawkan automatic trend line. Okey, in trend line ni pun multi strain juga so meaning meaning that uh, kita boleh adjust lah kekuatan dia. See, nah, kita boleh kita ubah dia berubah. Dia berubah ikut kekuatan dia. Okey, ini nanti saya akan buat video lain berkenaan dengan automatic auto trend line. Okey, just for now Uh, just just a quick introduction lah. So normally kita pakai ni saja, alright? So stay tuned. Okay, setelah kita tahu bagaimana untuk load AM multi string pivot line generator into the chart, uh, kita boleh gunakan untuk buat analysis of the market structure. Okay, now kita akan tengok apakah itu pengertian ataupun definisi uh, market structure. Okay, saya so try to under, uh, make uh, understand. Uh, to make you guys understand uh, through my observation through my understanding of this particular topic okay understanding market structure through pivot points or swing in the chart right pivot points someone getting a swing chart is the same thing it's a turning point where market go from uptrend to downtrend or downtrend to uh, uptrend okay so you can tengok what is a market structure uh, what is defined as pivot or swing points lines and and the type of swing in the chart okay okay welcome back So anda sudah tengok uh, berkenaan dengan indikator Indikator AM multi string pivot line So anda boleh tengok tadi bagaimana saya load Bagaimana saya buat uh, setting semua untuk mendapatkan the best pivot line possible Kita boleh ubah kekuatan dia Okay Right So pivot line ni again kalau dia terlalu Kalau market tengah consolidate dia akan selalu terlalu banyak So anda boleh uh, adjust dia punya kekuatan okey tapi kalau market tengah trending retracement trending maksudnya is making swing the best pivot line is is the way that is the best time that we can use the pivot line because market is making a swing up swing down kat situlah kita nak trade kita nak buy on dip in case of kita uh, trade bursa kalau kita trade uh, uh, market yang leverage instrument contohnya CFD forex index commodity you can use this also as to short the market, right? Okay. And then, okay, what is market structure? So, market structure basically is a a price making a different movement dalam market sehingga dia membentukkan sesuatu uh, zone yang mana traders akan focus. Traders akan parking dia punya orders, Park, uh, traders akan buat dia punya buy limit orders, sell stop orders and all that, right? Because that is the structure where traders spend the most of the time. Trading at that particular price level, okay? So maksudnya, market structure memberikan kita directional bias untuk kita mendapatkan trading opportunities. Contoh kalau kita dalam bursa, kita nak buy on dip, kita nak buy while price is at lower so kita kena cari structure yang membolehkan trader semua ada indicate a strong buying interest so kita nak masuk dekat situ bila strong buying in uh, uh, buying interest ini uh, strong enough until it can clear the area the clear the seller maksudnya dia akan more buyer exceeding the seller dia akan initiate new trend maksudnya dia akan break from the structural in this case dia break from the structural support Okay, so kita dah tahu apa itu market structure is allow us to give a trading opportunity. Bila kita dah tahu market structure, kita allow us to trade properly based on our trading uh, trading direction by uh, short ataupun long lah. Right, kita nak always look area of to buy when market pull back which is to this structure. Okay, okay. dalam market structure ni apa yang penting? Market structure, apa yang membuatkan uh, a market structure is a structure. So basically market structure adalah structure support and resistance. We call it floor and we call it roof. Okay, itulah market structure. And then dalam market structure ni, dia can be as simple as one single line. Macam ni uh, resistance line. So kalau jika resistance line tu berada di dalam zone, dalam maksudnya dia mempunyai lebih daripada satu level price yang membuatkannya sebagai resistance, dia akan jadi zone. So dia akan tebal eh because dia ada price range similarly support kalau dia very definitive dia punya support kita ada single support line tapi kalau kita ada range of price that make a support zones then kita ada support zone iaitu zone di mana price range of price acting like a support that prevent the price falling further below and kalau resistance zone tadi akan prevent the price going further above that particular zone okay itu dah structure so these two structure support and resistant dia boleh evolve into trend line then trend line is a dynamic uh, resistant dynamic support and also when combine this resistant support uh, resistance support trend line kita form chart pattern Right, chart pattern also is a complex structure. So from simple structure as support as resistance, kita boleh evolve the structure into complex structure like chart patterns. Okay, chart pattern nanti kita akan pergi kemudian. But today we look at a, a, a basic market structure that is formed by resistance and support line, and also sometimes it's a trend line when we have a support dynamic support and dynamic resistance. Okay, so apakah uh, yang bagaimanakah market structure ini bermula so basically bila kita dah ada market structure which is support and resistance price akan move along this area between the support and between the structure right so basically kita ambil satu contohnya kita ada market yang making uh, making lower uh, kita starting from lower uh, lower price and then the market make a swing up ataupun upswing And then dia sampai satu high and then dia reverse and then dia make a correction or reaction and then once they sampai a certain level dia stop that correction and then they initiate new swing and this new swing can be higher can break above this previous high so when they do that when it does that so kita akan cakap bahawa this line is called pivot lines ataupun pivot points. Pivot points di sini, ni dia panggil pivot point where the market turning eh. Market tengah uptrend dan dia buat correction right. So kita dia buat satu level dipanggil pivot high right. Bila pivot high and then dia go bawah and then bila dia bawah dia stop and then dia buat satu pivot low right? right. Okay. So pivot low And then di sini kita buat satu pivot high So anda boleh nampak kan make structure macam ni seperti yang kita nampak dalam chart tadi right so bila swing yang baru ni selepas correction berlaku bila swing berla swing baru berlaku dan memecahkan this pivot line dia boleh dikatakan bahawa new swing has occurred and this ni dipanggil sebagai swing low right so kalau saya letakkan nama di sini Now dipanggil swing low sl right kenapa panggil swing low swing low dipanggil kenapa sebab Market telah berjaya membuat pecah pecah previous uh, pivot point high. So bila berlaku ini dia dipanggil swing low, right? And then di sini dipanggil swing high. Okay, Swing high. Swing high and pivot high is the same thing, swing low and uh, pivot low is the same thing is the point where the market turning. Right. Okay. So, kat sini tadi, kalau kita zoom in kan, kalau anda tengok, di sini hanya ada satu swing je kan. Tapi, kalau ikutkan real market, right, definitely we have, we not going to have uh, one clean swing, right? Kat situ kita dipanggil internal swing, right? Contohnya kalau saya tambah lagi satu uh, edit point di sini untuk menunjukkan edit point. Okay. Then saya masukkan satu internal structure eh. Internal wave ni Saya panggilkan dia sebagai satu wave yang lain lah Right Dan saya tukar dia punya thickness dia kecil kecil sikit So Katalah saya buat macam ni Right So anda boleh tahu Dalam satu swing ni Dalam tu akan ada smaller-smaller swing Right Contohnya contohnya kalau kita dalam One day punya swing Ni particular day chart Daily chart And then bila kita zoom in into 4 hour chart, 1 hour chart, anda akan dapat this micro trend ataupun microwave ataupun micro subdivision yang membentuk the bigger swing tadi in higher time frame. Alright. So, di situ, di sini kita tak panggil dia sebagai swing low. right? kita panggil dia sebagai low saja. Kenapa? Sebab dia tidak berjaya membuat swing perubahan trend. Okay. So, kalau kita dapat low kat sini, kita akan boleh copy and paste dia, kita menunjukkan dia sebagai low. Alright? low. Kenapa dia tak panggil swing low? Sebab this low is not able to cross the previous swing high kat sini kan? Nampak tak? So dia jatuh tapi dia nak naik semula kan? Tapi dia tak boleh lebih pada sini. Contohnya kalau saya letak edit point. Okay dia tak boleh nak lebih. Sekejap ya. Let edit point. Okay what happen? Dia tak boleh lebih macam ni. Dia tak boleh bila dia retrace. Dia tak boleh lebih daripada previous swing high. So, dia tak jadi swing low. Dia jadi just normal low. And then, bila dia go down back, the falling they make a new low. Until to the point dia buat low yang baru kat sini. Dia still kita panggil low dekat sini kan. Sekejap ya. Saya silap like ni. Right. So bila dia buat low yang dekat sini. Kat sini kita kena perhatikan. Di sini kita buat low. And then kita ada lower low. Kat sini kita ada lower low. Right. Tapi lower low ni kita kena perhatikan bahawa low low di sini adalah point di mana market dah stop. Bila market dah stop dan dia buat turning point dan kita boleh standby kan dia jadi sebagai potential swing low. Tapi selagi swing yang ni right, swing yang ni tidak melepasi previous swing high, kita tak boleh jadikan dia sebagai swing low lagi. Dia will remain sebagai low. Kecuali bila point ni dah naik ke above this one dan bahagian ini, point ini sudah above dia punya pivot line. Contohnya macam ni, nampak kan? Nampak dia dah pecah, right? So, bila swing high, the point high ini dah break the previous swing high, then sini kita boleh upgrade dia jadi swing low. Alright. Then, bila dah ada swing low berlaku, then kita boleh uh, automatically the the indicator will draw it for you sebagai swing low. Alright. So, this is things that the indicator able to do for you eh, to indicate you right so bila anda tahu bila market telah pun uh, berjaya membuat uh, swing ni dipanggil swing eh, ni swing yang berjaya membuat swing yang lebih tinggi daripada previous swing so kita akan letaklah dinamakan di sini sebagai high point ataupun higher point lah high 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 sebab kita ada high kat sini right kita sini pun originally dia jadi higher high juga tapi sebab ini dah jadi swing sebab dia berjaya membuat satu swing down, dia upgrade jadi swing high. Kat sini dia belum lagi jadi SH, dia masih lagi swing high. Alright. Dia akan upgrade bila jadi swing high bila bila apa maksudnya bila bila market berjaya membuat swing down bawah, right? Bila membuat swing down bawah and then bila tu terjadi dia akan ulang balik benda yang samalah. Eh, maaf sini dia akan copy and paste dan benda yang, benda yang sama jadi berlaku di sini akan jadi swing low and then bila swing ini swing ni untuk dijadikan ni sebagai hsh dia swing yang ni kena membuat low yang baru eh dia kena buat higher low lah untuk swing low ni swing low jugalah tapi ni higher swing low lah hsl is a swing low dan ni dipanggil higher swing low. And then bila dah terjadi higher swing low dan sini boleh jadi swing high lah ataupun ni dipanggil higher swing high. Right? And it's move on. And then benda ni bila berlaku, pivot tu akan calculate it for you. In case bila market dekat sini eh, bila edit point ni berjaya memecahkan trend ni, berjaya memecahkan previous high. Kalau macam ni dia tak jadi lagi eh. Dia tak boleh pecah. Kalau ni tak gagal untuk menjadi untuk memecahkan pivot line ni, ni tak boleh jadi swing low, right? Dia tak boleh jadi swing low, dia kena jadi low saja sebab apa? Market potentially go down down here. Tapi in case kalau market go up and break this previous uh, pivot high, dia akan jadi higher swing low, right? Okay, ini adalah teori macam mana market ataupun price membuat structure. Right? And structure tadi telah pun di automatically indicated by AM multi string pivot lines okey okey uh, slide sebelum ni saya dah terangkan uh, pengertian market structure type of swing apa itu pivot line swing high swing low right and then how the market structure uh, is created uh, by the price in the market Okay, basically pergerakan structure market ni semua disebabkan oleh traders kita kita yang membuatkan Uh, price naik drone kan kita kita beli kita jual and then the market move in crowd in the mass crowd decision sentiment change bullish to bearish benda-benda tu semua yang akan translated into the chart so kita bila kita tengok chart ni kita tengok dia sebagai um, uh, relationship between the movement of the price dengan the the forces that behind the movement of the price maksudnya bila price dia bergerak menaik apakah kuasa-kuasa pressure ataupun yang menolak price tu naik. Dan jika bila price menurun, apakah tekanan atau pressure yang menyebabkan price tu turun? Itu dia semua disebabkan oleh bearish bullish sentiment uh, traders yang menggerakkan price tu, okay? So bila kita tengok chart ni, kita kena tahu there is a motive movement uh, behind the action. Alright? Tak kisahlah price naik atau turun, mesti ada power of forces that support the movement. Alright? Kita kena tengok kita tengok the the expression uh, pergerakan ini adalah disebabkan oleh oleh people jual beli putting orders people panic people take profit and all that. So bila kita tahu benda uh, baca chart kita tahu dalam masa yang sama kalau kita boleh baca chart dengan baik kita boleh tahu sentiment market traders kita tahu traders ni nak buat apa okey dan kita boleh expect or anticipate the next movement. Just because of the different candle uh, stick that they buat the forming the candlestick pattern. Kalau anda tengok candlestick pattern video saya yang sebelum ni, berkenaan dengan CS detector, anda boleh tahu sedikit sebanyak berkenaan dengan how market it move or market is changing when certain candlestick pattern uh, uh, berlaku ya. Eh. Okay. So dalam slide berikutnya kita akan tengok uh, in terms of understanding market structure. How high and low affect pivot swing point and macam mana uh, pivot lines ni uh, dipecahkan ataupun the breaking of pivot lines, structural breakout. So, kita perlu tahu breaking of pivot line because when the breaking pivot line, itulah potential kita punya entry ataupun kita punya critical point. Kita nak close position atau kita nak entry position, okay? Okey, tadi kita sudah lihat bagaimana structure market structure terbentuk menggunakan swing high (SH) dan swing low. Ya, yeah. swing low ni terjadi hanya apabila swing uh, yang bahagian ini upswing ini melepasi swing high pivot line ini ya. Yeah. Kalau dia tak lepas, dia tak jadi swing low. Dia, dia hanya jadi low saja di sini. Kenapa? Sebab market boleh. Kalau dia tak lepas sampai sini, market boleh pergi ke bawah semula dan meneruskan uh, kejatuhan right itu sangat penting untuk kita membezakan uh, market uh, dia boleh uh, boleh membuat swing baru dan terus meneruskan dia punya uh, pergerakan continuation uptrend tapi kalau dia terjadi macam ni right saya ulang sekali lagi sedikit kalau market buat low low kat sini dia nak buat swing low right tapi kalau saya cakap tadi, kalau nak jadi swing low, dia kena melepasi swing high point yang merah ini dulu. Tapi kalau dia tak boleh, contohnya kalau sampai sini, dia jadi macam ni. Okay, dia jadi macam ni. So, dia tak boleh jadi swing low. Right? Dia hanya boleh jadi low saja. And then, the market mungkin akan terus jatuh sampai ke bawah. Okay, kita tak nak jadi macam tu. Dia hanya jadi swing low bila dia jadi sampai atas ini saja. Okay, market boleh jadi potensi dua-dua macam ni. Okay, ini dia punya alternate uh, potential lah, uh, alternate uh, path yang dia boleh pergi ya. Eh. Dia boleh menurunkan kejatuhan. So kita ada double top di sini right. Satu first top, second top dan jatuh. Ingat double top adalah pattern chart, pattern reversal. Okay, nanti kita akan visit macam mana pattern terbentuk. Tapi kalau anda sudah faham bagaimana structure basic structure terbentuk untuk fahamkan double top, triple top, double bottom, triple bottom, head and shoulder. Itu semua nanti akan jadi mudah. Alright? Okay. So, kita dah sampai ke sini. Now, saya nak terangkan bagaimanakah kita nak terbentuk selepas dia melepasi swing high point ini. Right? So, bila dia melepasi swing high point ini, macam mana kita nak tahu yang uh, ke, yang eh, yang high point ni dia sudah melepasi uh, SH right kemungkinan besar kemungkinan besar dia boleh lepas right lepas dia lepas lepas tu dia mungkin turun dan market terus jadi macam ni. Alright. Dia jadi double top juga. Tapi double top yang di mana topnya bukan pada parallel X. Uh, pada price yang sama. Dia, dia terjadi uh, uh, ter double top yang uh, tinggi sedikit lah. Sebelah dia tu kan. Okay. What happen kalau macam ni kita nak tahu? Okay. Itu sebab tu kita kena tengok market matching eh. Maksudnya market as is move progress. Kita kena sentiasa update. Okay. So uh, macam mana kita nak tentukan ni adalah uh, jadi high point tadi kan. Okay. Sama, macam mana kita nak tahu keadaan di mana swing high ni dipecahkan. Okey, macam mana kita nak tahu sesuatu swing high ataupun pivot high tu dipecahkan dia punya line? Kita tengok candlestick. Kita tengok dia punya closing price of the first the the candle that breaks the pivot line and second the second candle that confirm the breakout. Right? Okey. So, di sini saya lukiskan semula a uh, edit point saya saya masukkan kita assume market akan pergi ke atas. And then untuk dia pergi ke atas, Okey, katalah dia belum pergi lagi. Saya pendekkan ni saja ya. Saya letak dekat sini. Alright. And then market sekarang ni masih lagi aa, dalam keadaan baru saja pecah. Katalah hari ni daily candle right. Dia baru saja pecah satu candle. Dan dia pecah dengan breakout candle. Breakout candle adalah candle yang breakout certain structure. Contohnya kalau kita ada bullish breakout candle, maksudnya candle tu memecahkan zone resistant ataupun resistant line. Kalau kita ada breakout candle bearish, kita akan ada satu candle berwarna merah memecah support right that we call particular candle yang break and close above or below this particular zone uh, structure uh, support zone and resistance zone itu dipanggil breakout candle okay katakanlah in in you you dah monitor this market macam ni right and then kita ada satu pivot line warna merah and then ada nampak satu uh, hari tu ataupun 4 hour market buat satu candle uh, marubozu ataupun long candle that break the line and close kan kita ada open kat sini dan close kat sini okey anda tidak boleh terus masuk kan? sebab apa ini adalah breakout kita tak tahu breakout ini a sustainable is it whether a fake breakout false breakout kita tak nak kena bull trap right di sinilah kita kena tengok dua situasi okey ini adalah salah satulah cara untuk mengenal pasti kita tengok candle di sebelahnya ya kan? candle dia sama ada jika candle di sebelahnya membuat satu candle yang uh, candle yang momentum yang uh, hijau juga eh bullish dan dia punya closing price atau closing price dan dia punya low price yang kita penting kita kena tengok low price the low price of the second candle after the candle breakout eh kita kena tengok low candle uh, the second candle punya low selepas candle breakout ini mestilah melepasi pivot high pivot high point yang previous ni dia mesti atas line merah ni supaya kenapa sebab dia nak buat clearing ah ha, resistant clearing maksudnya kita hendak semua buyer bila dia terjadi bila dia melepasi resistant kita nak semua buyer mesti ada the same sentiment the same mindset the same interest that they want to go out beyond the resistant line dia nak go above the resistant dia nak pergi atas resistant nak teruskan pergerakan ke atas kita tak nak ada satu dua buyer yang yang masih lagi teragak-agak Uh, uh, nak beli dan jual balik dan kita tak nak kadang kita nak pastikan kesemua seller sudah tiada di bahagian resistance ni right? kalau resistance masih ada kalau seller masih ada what happen kalau seller masih ada candle dia akan jadi macam ni right ada dua situasi candle dia akan jadi macam kita saya, copy ni ya eh. situasi pertama situasi pertama di mana Uh, bila Sehingga, selepas breakout candle terjadi, the next candle open and close macam ni dan dia punya low above the resistance line ataupun above the pivot line. Pivot high eh. Pivot high ni dia above. Maksudnya dia tak sentuh lagi dah ni. Okay. Maksudnya semua buyer tadi sudah ada the same interest, buyer semua sudah push up above the resistance line dan tak ada satu pun yang nak visit balik line ni. So, dia semua dah bersedia untuk pergi ke momentum lebih atas. Okey, tetapi senario lagi satu yang kita tak nak tengok dan kita rasa tak confident ialah bila terjadinya perkara macam ni, right? Market yes, selepas breakout candle ada bullish movement, tetapi anda nampak tak weak ni. Weak ni masih ada terdapat lagi seller di dalam market yang still selling dekat this price level. They want to push the price down, tapi because of the market masih lagi Uh, dimenangi oleh bull dia still end up a bullish candle lah tapi internally eh secara internallynya kita nampak masih ada lagi buyer kita tak ada lagi clear of seller around this resistance eh. kita masih ada lagi terdapat yang seller yang gatal-gatal yang memang sengaja yang tunggu untuk sell try to push the market down tapi tak tak boleh tak, bukan cakap tak boleh pergi bullish tak boleh tapi dia tak ada clean clearings alright kita nak ada full clearance of seller at this point that's why kalau indicate uh, bagaimana full clearance of seller candle dia mestilah jadi macam ni ya maksudnya bahagian the lower point eh the lower point of the candle meaning the lowest price for this candle tak mencecahi dia punya pivot line and then dia terus move on untuk the next one lah dia jadi candle dan terus go up and break up Okay, itu kita nak tahu bahawa bila ni terjadi inilah barulah point ni dikatakan swing uh, low kenapa kenapa sebab Swing point ataupun swing high kat sini berjaya di break oleh first candle. Breakout candle. And seterusnya pergerakan sustainable. Alright. Tapi kalau dia jadi macam ni tadi. Okay. Ini anda kena letak sebagai tentative. Uh, tentative uh, swing low point dulu lah Sebab kita tak tahu kemungkinan besar after that market boleh retest. Eh? Market boleh retest. Kita tak nak jadi bull trap. Bila market retest. Dia tak akan jadi swing low lagi lah. Sebab swing swing low dia dah dia jadi macam not a strong swing low it still market swing tapi dia swing dia is not uh, uh is a weak weak swing and swing tu is false sebab apa supposedly dia breakout go up right tapi tak eh? tapi market dia swing sekejap dia buat fake breakout and then dia jatuh and then bila dia jatuh dia jatuh terus dan kita dapat satu dipanggil bull trap lah kalau anda masuk dekat sini. Lepas mereka anda masuk, lepas tu anda trap. Sebab apa? You long tapi market go against your direction. So you trap. You tak tahu nak buat apa, you cut loss. You cut loss dan market kemungkinan seterusnya akan jadi very... So lah jadi double top. Di sinilah kebanyakan traders terperangkap sebab dia ingat dia nak long on breakout. But then, uh, instead of long on breakout, dia long on reversal. Which is is <laughs> totally against the movement lah right Okay, pasti anda boleh faham ya mana? so bila benda ni terjadi, ni tak boleh jadi uh, Swing low, dia jadi low je lah Right, ataupun lower low lah untuk konteks ni Right Okay, dan market kemungkinan besar dia akan jatuh-jatuh lagi okay So, ingat pattern ni Okay, so saya nak, uh, ini adalah salah satu scenario kedua yang boleh berlaku kan Bila market is not going to the way that uh, we expect they go to uh, they, they, they intend to go right Okay, so kita patah balik uh, edit point ni. So, saya berada di sini. Okay, eh. so jom kita tengok senario di mana market berjaya membuat breakout and then kita terdapat clean clearance of uh, resistance. resistant. Maksudnya, uh, dia dia break above and dia buat very clear going up. Eh? Ni, ni Inilah sangat penting eh? sebab apa kita nak tahu bahawa the next candle ni mestilah tak tak sentuh lagi resistant and completely above the uh, resistant level. So, dia boleh clear the level. Maksudnya, price level kat sini dah boleh jadi clear. Dia tak jadi resistant lagi. Then, the best thing is the price ni dia jadi support. Okay. Dia mungkin boleh sentuh semula. Sentuh semula macam ni. But then, dia terus naik semula, right? Dia jadi, dia retest dan success. Dia retest, nak test dia sebagai jadi support, right? And then, dia boleh naik. And then, you boleh jadi... Uh, uh, A good uh, structure lah, dia a breakout and then the retest and that the retest become the the resistance becomes uh, support. In this case, uh, kita boleh uh, automatic indicator tadi akan automatically calculate dan dia akan jadi now dia akan jadi support semula, right? Okay. Mula-mula dia jadi uh, resistance and then dia jadi support, right? Okay. So kita tak perlu susah-susah untuk lukis semua ni because the indicator yang uh, ini kita yang saya buat tu boleh membantu anda secara automatik bila dia bertukar jadi merah, hijau, merah semua secara automatik. Alright. Okay, ini dah senario dia bila dia, uh, dia break out and then dia retest and go up. Okay. Ni satunya. Ataupun dia terus saja break out. Dia tak ada retest. Alright. Dia tak ada retest. Uh, dia terus naik lah. Alright. Okay this is also possible right bila kita ada volume eh right? bila the move is back up by by strong up volume by up volume then we can have a a, a great a great strong momentum to go up right It is a pure breakout lah It is one time uh, one shot breakout okay right so, so di sini kita kita boleh perhatikan uh, pelbagai market structure boleh terbentuk just because they react to support And resistance. And this support resistance is represented by swing high and swing low point. And bila dia terlepas sini, ni, ni ter, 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 boleh jadi uh, swing low lah. Dia berjaya jadi swing low, right? So because dia berjaya memecahkan ni. Clean, dia clear the levels and go up. Okay? Okey baiklah saya sambung uh, bagaimana untuk melengkapkan uh, market structure ini untuk uh, definasi pivot point atau swing points ya yeah. so slide sebelum tadi tadi kita end up uh, kita end sebagai market telah berjaya membuat uh, pecahan di bahagian pivot line pivot high ataupun memecahkan resistance dan market terus membuat clearance eh yeah, maksudnya the next candle tak sentuh pun uh, uh, pivot lines ataupun bila dia, ataupun dia sentuh sedikit dan dia retest semula Okey, tak ada masalah. Yang penting dia mempunyai close above dan the lower tu at least above the resistance line ataupun sentuh sedikit sekiranya retest. Okey, so kalau tak retest, dia should have a clear clearance of seller around this uh, this area. Maksudnya dia nak flush the seller by all the buyers semua uh, moving the price above the resistance line dan dia terus meneruskan menjadi uh, breakout, bullish breakout. Okey, Kemudian, Seterusnya market sudah sampai ke paras yang tertinggi, kemungkinan dia sudah overboard and then uh, people are taking profit so market start untuk ada weakening of trend eh. Kita swing ni tadi kat bawah ni swing dia start initiate of swing and then swing become maximum strength and then dia jadi kepada weakening semula eh sebabkan uh, profit taking, uh, made the next resistance, kita loss of momentum and all the and and, and any other fundamental news lah yang kicks in menyebabkan uh, loss of interest. So you might have a small small body of candle uh, at the top portion menunjukkan market telah hilang momentum, right? Okay. And then last kali anda dapat uh, probably anda dapat um, candlestick reversal point, right? Seperti shooting star, bearish engulfing, apa-apa saja CS reversal from downtrend from uptrend to downtrend akan menunjukkan market is ready to Uh, reverse kan. Okay. Let's say we have a shooting star kat sini kan. Kita menunjukkan rejection to go high price and then dia start to create um apa ni the create uh, reversal kan. Alright. So bila kita tahu the create reversal, kita nak upgrade this high point to swing high right macam ni semula kan. Kita nak tengok market dah ready untuk reverse. Okay. Kita kena tengok sama ada uh, the next reversal dia akan uh, sampai mana. Right. So so saya sudah lukis kat sini. So bila candle tadi telah sampai ke atas tadi right Dia naik tadi dia dah start buat reversal So dia akan ulang balik benda yang sama Basically bila kita dah sampai pada peringkat atas tadi Kita ada shooting star tadi ke atas kan Then dia akan membuat uh, Lower high, lower high, lower low Sampai dia retrace Ni dipanggil retracement lah right correction Okay So saya buat balik di sini So bila market sudah sampai ke top And then dia nak start nak buat reverse Okay Bila dia buat reverse kita tak tahu lagi reverse dekat mana okey so kita let's say kita dia tengah buat retracement and dia masih lagi mencari uh, bottom ataupun dia mencari support eh dia tak jumpa lagi support maksudnya market terus menerus masih lagi menurun so kalau kita tengok dalam tu ada internal structure kan saya cakap tadi kan uh, market dia tak buat the nice clean swing dia akan buat uh, zigzag move eh zigzag movement untuk menunjukkan market is is fluctuations lah uh, micro trends dia ada micro trends right so market pergi macam ni okey buat macam ni naik then, then saya betulkan sedikit dia punya wave structure ni edit point okey dia macam ni okay. Right. Dan saya adjust sedikit lah. Alright. So, bila dia buat macam tu kan. So, bila dia buat macam ni, internal satu dia akan buat lower high. Right. Dia akan buat lower high. Sebab apa? Market sudah losing the steam. Eh? People start to take profit. Kita dah start distribution of uh, stock. Mesti kita ada liquidation. Eh? So, kita akan buat liquidation ni maksudnya people are selling their positions lah. Right. So, kita akan copy. So, kita akan buat lower high. And then kita akan buat satu lower low di sini. Eh sorry, lower low. Maksudnya LL ya. Okay. So sekiranya market masih membuat lower low. So maksudnya dia tak boleh jadi swing low lagi ya. And in fact, okay, sebab apa market belum sampai ke bottom lagi. So, dia still buat lower low low. Sama macam ni. Dia only jadi swing low kat sini apabila the next upper swing, up swing exit this particular uh, high point. So tapi kita sekarang kita nak tentukan sama ada point ni akan jadi swing high atau tidak. So untuk dia jadi swing high, dia kena ada sekurang-kurangnya dua kali lower high. So bila ada dua kali lower low high dan dia lah lebih uh, close bawah daripada the last candle yang bullish tadi, even dalam uh, lower than the low of the shooting star punya candle eh. Maksudnya lower high ni dia punya paras level price-nya telah bawah daripada low of the uh, reversal candle tadi itu bermaksud kita ada potensi reversal dan kita ada lagi confirmation the next candle making lower high. So di situlah kita tahu bahawa market sudah pun uh, initiate dia punya bearish uh, movement. Eh? Kita tengok overbought, kita tengok MACD crossover, stochastic, golden uh, dead cross and all that. The volume start to diminish, the buy up volume diminish tapi the sell down volume increase. Okay. So bila kita ada semua tu kita boleh upgrade kan ni sebagai swing high. Alright, dia jadi swing high. And then bila dia jadi swing high kita nak tahu market ni sampai mana dia boleh pergi. Of course, ini saya pun tak boleh cakap sekarang. Dalam contoh saya boleh bagi contoh tapi dalam market anda kena follow lah market bila dia buat reverse, right? And then katakanlah kita tahu bahawa previous high point eh, previous swing high dulu adalah resistance, right? Now sekarang kita just Pivot line tadi kita bolehkan ingat tadi mula-mula dalam contoh tadi saya kata pivot line ni boleh adjust dia punya extension into the future. So anda boleh tambah, anda boleh jadikan dia sebagai standby support. Standby support area untuk anda perhatikan apakah price akan buat jika sekiranya price sampai di sini. Adakah price akan uh, reverse ataupun akan pecah. Okay? So di sini indikator tersebut telah membantu anda bagi future outlook future potential structure future potential structure untuk anda berhati-hati apa akan jadi jika price menghampiri eh, uh, support yang dahulunya adalah resistant okey so saya adjust balik dia punya wave ni okey right okey and then sama sekali jika ada sekarang bila market sudah pun membuat uh, katalah dia spend time kat sini lama jadi support right And then bila jadi support dia reverse. So dia reverse dengan candlestick hammer, okey. Candlestick hammer. Right. Okey, maaf. Candlestick hammer macam ni. And then colournya saya tukarlah jadi warna hijau. Ha, merah pun boleh hammer tapi lah hammer dia tak kisah sangat color, eh tapi saya lebih prefer hijau sebab dia much more Uh, a stronger reversal okay okay, okay. Dan, sekiranya anda dapat satu hammer kat sini kan okay satu hammer okay maaf okay satu hammer di sini dan anda pun market sudah mencapai area oversold dan kita ada C uh, internal buy out volume dah masuk eh. Kita ada buy out volume sudah masuk And then market sudah akan dah start untuk buat reversal. Bila dia buat reversal, of course, dia akan ada satu swing. Okay. Bila satu swing tu, anda kena tengok lah. Sama juga. Oh, maaf. Bukan uh, transparent. ni line-nya ni color biru. Okay. Dia akan ulang benda yang sama. Dia akan ulang situasi benda yang sama. Dia akan jadi reversal. Dan bila confirm, bila dia punya swing ni, boleh exit swing high point barulah sini boleh jadi stop uh, sorry boleh jadi swing low yang baru okey dipanggil higher swing low lah sebab ni ada kita ada swing low satu ni dipanggil higher swing low and then dengan syarat dengan syarat saya ingat eh berkali-kali saya uh, dah uh, cuba explain dia hanya boleh jadi swing low bila swing yang dia buat ni melepasi swing high yang previous punya swing high barulah dia boleh jadi swing low okey So sejak saya cuba adjust ni supaya dia masuk ke uh, ke dalam ke bawah sikit lah Okay. Alright, that's nice. Okay, mesti sudah pecah kat sini dan market boleh pergi ke atas. Barulah sini jadi stop loss. And then sini pecah sebagai uh, new pivot line yang sudah pecah oleh this upswing kenapa panggil dia swing low kenapa kita boleh jadikan dia swing low sebab swing low ni tempat di mana swing berjaya ditukar daripada down swing ke up swing and up swing pecah previous swing high ataupun pivot high line red line untuk meneruskan kenaikan Okay, kita ada satu kenaikan up swing down swing another up swing and down swing and then kita ada uh, another last uh, up swing Okay, okay, market uh, lepas ni dia market boleh buat lagi uh, kejatuhan misal kata dia dah peak eh. Ni dah market mungkin wave yang terakhir. Okey, dia boleh start the downtrend movement. Okey. So, macam-macam structure kita boleh buat kalau kita dah tahu dia punya fundamental uh, concept, right? Okey. Okey, dia dah initiate new trend lah. Ambil ni mean, downtrend. Okey, kat sini kita boleh letak jugalah. kat sini kita letak sama juga swing high juga sebab confirm bila kita ada buat dua low, lower low and lower high, lower high dan event in fact kalau dia completely reversal anda boleh dapat contohnya macam pattern uh, pattern head and shoulder ya. Yeah? Pattern head and shoulder misalnya kata macam ni. Right. So kita ada left shoulder, head and right shoulder then kita boleh jadikan dia sebagai confirmation chart pattern untuk menandakan market dah reverse okey okey mungkin di sini uh, dia pecah dulu sedikit dia fake breakout lah right macam kita tengok tadi kita ada fake breakout dan dia masuk semula dan dia test and then dia naik lepas tu dia jatuh lagi and then dia buat cubaan dan dia jatuh uh, lebih bawah daripada yang ni okey dan bila dia jatuh dan dia jatuh keseluruhan lah, startum initiate the completely uh what they call it uh, reversal lah uh, trend reversal Okay. tapi ini trend reversal ni is, is is also part of a market structure tapi market structure yang sudah berubah lah ini kita ada uptrend dan kita ada downtrend so secretnya dalam down anda mula daripada downtrend konsepnya sama hanya anda terbalikkan anda kena lah how to interpret this into bull uh, into bullish market now i'm doing inside a uh, bullish market sorry anda kena buat trend sendiri untuk jadikan dalam bearish market. Sebab contoh yang saya bagi ni adalah dalam bullish market. Eh. Bullish market turning into bearish market. Okay. right? So, harap uh, anda boleh faham. Yang penting konsepnya dalam video ni adalah penggunaan pivot line. Alright. Pivot line. Okay, yang, yang sini tadi kita boleh tukar dia daripada merah. Dan kita boleh copy sedikit. Dan kita kena colorkan balik dia sebagai hijau lah sebab dia dah menjadi resistant. Okay. Eh sorry, dia dah sudah menjadi support. Alright, uh, order send to back. Okay, Dia jadi support. So, yang penting support, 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 support uh, resistance become support, resistance, resistance become support and resistance ni semua adalah zone-zone ataupun structure-structure yang penting dalam market. Okay, dia form the resistance, dia form the support. It started from the pivot line ataupun swing high point. Eh, swing high, swing low point ataupun pivot high, pivot low point. Okay, kalau kita kembali kepada market structure yang real chart eh. Tadi semua kita tengok teori saja kan. Now sekarang kita go back to the real chart and we see how that this theory uh, match to the real price. Okey macam mana kita nak tengok teori yang telah saya terangkan tadi bagaimanakah ia boleh digunakan ke dalam real chart that you can see the market much more clear. Okey. So anda boleh lihat di sini. Contohnya Uh, lihat uh, contoh dalam Asia apply ni ya so kita ada market so anda nampak kita sedang buat downtrend tadi kan kita ada satu downtrend eh sorry kita ada uptrend dan uptrend sedang membuat uh, pergerakan pertama dan kita sampai ke peak ni dia membuat satu pivot high macam ni tahu pivot high kita dah tahu line pivot rate ni sudah garis and then dia turun ke bawah dia jadi kenapa dia jumpa satu pivot low macam ni saya tahu dia pivot low sebab kita ada line hijau dia sudah tandakan and then anda tengok anda tengok dia dia nak pecahkan pivot line ni tapi tak dapat kan. Dia jadi false. Uh, false breakout dan dia masuk semula. And then, and then dia jadi another pivot uh, pivot low. Okay. Tapi di sini pivot low. Okay. Dia tak Dia still boleh jadi. Uh, yang ni anda kena tahu sendirilah. Ini dia tak boleh dijadikan uh, pivot low yang kuat. Kenapa? Sebab apa dia tak boleh pecah ni atas. Okay. Dia boleh jadi pivot low yang kuat ialah yang bahagian yang ini. Sebab apa? Bila anda tengok. Daripada pivot low yang ni, kita ada satu breakout candle kan anda nampak breakout candle dia berjaya breakout contohnya sampai sini lah Biar ha, saya kecilkan lagi okay anda boleh tengok lah sampai sini ya eh. sebelum dia turun dia ni ya eh. anda boleh tengok dia mula-mula tadi kita buat swing kita ada satu swing up and then kita dibuat retracement bila retracement sini kalau saya boleh letak tag sini dah jadi satu swing high. Okey. Kenapa saya tahu swing high tadi? Saya ada red point. Dan saya copy. Nak jadikan swing low tadi kan? Okay, saya letak tentative dulu sebagai swing low. Kenapa saya letak tentative? Sebab saya tak pasti mungkin dia belum lagi pecah untuk uh, price ni contohnya dia nak pecah kan tapi tak jadi dia bagi fake breakout eh dia boleh jadikan seolah-olah macam uh, bull trap You ingat dah break this line tapi tak break dia terus jatuh so saya tak jadikan dia sebagai uh, swing uh, high swing low dulu saya jadikan dia sebagai low saja okay? and then bila dia ada kat sini dia dah naik dan dia turun dia jadi new higher low right so saya boleh copy di sini jadi higher low. Maksudnya low yang a bit higher before the previous low. Okay. Tapi lepas tu anda tengok kat sini. Ada satu breakout candle. Dan breakout candle ni dia break this pivot high point. Okay. Di sini kita ada dapat dua uh, dua high point lah. Dua SH kan. Eh? Dua swing high point. Okay. Right. And then. Uh, bila anda nak tahu. Okay. Ni sekarang anda tu high, uh, high, uh, high low. Eh? Higher low. So, anda nampak satu breakout candle di sini. Breakout candle ni break the previous swing high point. And then, bila dia break, nampak tak? The next candle uh, tak sentuh pun the breakout uh, pivot line tadi. kan? Eh? Maksudnya, seller sudah being flush out ataupun seller sudah tak ada dalam market di bahagian ni. And, semua so, sekali really adalah buyer. So, maksudnya, buyer telah clearkan price level dekat 30.360 ni. Tak ada lagi seller dekat situ. Everybody is become uh, buyer now. Okay, so people dah ready to go move. Kita ada buy up volume, kita ada strong momentum, kita ada good news and all that that to fuel up the price up. Tengok, dia tak sentuh pun. And then bila dia retrace, dan dia terus naik-naik-naik sampai atas. Okay, bila benda ni berlaku, then we can confirm this as swing low. Dan seterusnya jadilah swing low ke atas. And then ni akan jadi swing high. Pada konteks swing high, dia senang eh swing high hanya perlukan uh, dua lower high saja dia boleh jadi eh. Ni kan kita ada high, ni kita ada high low high yang lebih rendah lower high, lower high, lower high. Dan dia jadi swing low. Ini pun sama, ini pun uh, swing high, senang saja kita ada uh, lower uh, kita ada lower high and another lower high. So kita boleh jadi SS. Tapi yang swing low ni kita kita kompleks sikit. Sebab apa? Market dia sekarang dalam uptrend. Kalau market tengah downtrend Uh, um, uh, swing high tu lagi pen, lebih penting daripada swing low. Sebab apa? Se tempat kalau kita downtrend kita nak short the market, kita nak short di tempat swing high, right? Sebab swing high is the point where market reverse from high to low. kat situ lah kita nak short. Tapi dalam market yang uptrend kita nak long. So tempat yang kita masuk, tempat mana kita nak uh, masukkan long position? Tempat swing low. Sebab itulah swing low tu sangat penting kita tentukan di mana. Dan kriterianya mesti ada kriteria yang kuat. Okay? So ini sama saja anda boleh uh, replay balik video anda boleh tengok macam mana dia terjadi okey. Okey, sebelum kita mulakan ke topik terakhir, saya yang betulkan sedikit uh, error sini. Ini semua minor error lah sebab sepatutnya pivot line tadi dia lukis pada attach pada high point kan, right? pada high price. So basically uh, price ni terlalu panjang. So saya nak letakkan ke bawah sedikit. Okey supaya structure high point ni pivot high sepatutnya dekat dekat sinilah, right? Okey. So kalau kita tengok, saya kena betulkan sedikit uh, Edit point Supaya masukkan point ni betul-betul sampai ke high uh, Okay, baru betul right Okay And then, uh, okay yang kat sini pun sama uh, Sepatutnya sedikit right? tinggi lah, right Tinggi-tinggi, dia jadi uh, di Atas sedikit And then market di sini Dia boleh jadi high sikit Okay, then kita ada swing high kat situ, okay Just nak betulkan bahagian the swing high ni dia punya pivot line mesti lukis daripada the high of the candle yang tempat dia reversal tadi okey sama macam ni okey itu saja okey so topik yang terakhir yang saya nak uh, nak share uh, about the swing strength comparison so apa itu maksudnya maksudnya kita nak menilaikan sama sesuatu swing itu kuat atau tidak uh, berbalik, kita compare dengan the previous swing okey So sini saya akan buat satu slide yang baru So saya ini adalah slide yang dahulu lah Okay So bayangkan uh, anda ada satu um, market swing right So saya akan, uh, saya akan delete semua ni saya nak start pada kosong Alright So bayangkan kita ada satu market tengah buat uh, satu swing Okay uh, kita ada satu swing line Okay macam ni Dan saya tukar dia punya thickness Okay kita ada satu market tengah swing, uh, tengah swing up eh, tengah buat bullish momentum, uh, tengah buat bullish movement, and then selepas dia habis bullish momentum ni dia buat correction, right? Bila dia buat correction, of course dia akan uh, trade against the opposite direction lah, right? So bila dia ke bawah tu dia akan jadi uh, correction lah, okay? Dia jadi correction, okay? Correction ni dia boleh jadi deep, deep correction. Kalau anda tahu Fibonacci, uh, yang mana anda telah follow saya punya post about Fibonacci, dia mungkin boleh sampai 78.6, 61.8 atau 50%. Depending uh, on the how market is retraced. So, let's say the retrace uh, very uh, very deep. Eh? Very deep. Uh, let's say about 61.8% Fibonacci, eh? the retrace. And then after the retrace, retrace telah tamat, dia membuat the next swing lah. Right? Bila dia ne buat next swing, anda boleh tengok sama ada swing ni boleh lepas ke tidak um, dia punya pivot high ataupun swing high point ni ada kita dah cerita tadi kan so anda boleh tengok okey sama ada dia pivot point tadi boleh pecah atau tidak jadi sekiranya dia pecah dia akan meneruskan kenaikan okey so bila kenaikan ni ya bila kenaikan ni kita boleh ukur kekuatan swing ni now kita ada dua swing swing pertama upswing upswing one dan kita ada upswing 2, upswing nombor dua. So kita boleh tengok uh, bagaimanakah uh, panjang ni. Panjang swing ni compare dengan swing yang pertama. Right. So kalau pada saya kita boleh try. Kalau kita pakai trading view kita boleh ukur lah dia punya swing uh, swing uh, distance dia. Right. Sebab sangat senang. Sebab sekarang, tapi sekarang ni saya nak tunjukkan teori saja. So kita tengok konsep ni. So kita ada satu swing berukuran uh, sepanjang uh, lebih kurang sama panjang eh. dia swing ni dia punya price pretty different ya eh? daripada low to high ni Okay, kita ada satu swing. so, and then kita compare, kita copy, dan kita compare dengan swing daripada sini, daripada permulaan the swing yang kedua. Okay. Kita dapati swing kedua ni mempunyai panjang yang lebih tinggi. Dia ada extra. Dia, anda boleh nampak dia ada extra length. Nampak tak? okay, kalau saya boleh nampak, anda boleh nampak. Sangat jelas di sini. Ada extra link ni. Yang extra ni saya kalerkan ni sebagai kaler hmm kali jauh lah. Right? Okey. Ada nampak swing pertama tadi panjangnya adalah arrow yang berwarna putih ni relatif length dia. And then bila kita check dengan uh, the next swing, swing nombor 2, dia mempunyai extra link, eh? Dia lebih panjang sedikit daripada swing ni. So bila kita nampak macam ni, kita tahu bahawa swing kedua adalah lebih besar daripada swing pertama. Ini menunjukkan kekuatan di dalam trend. Kalau sekarang kita dalam market uptrend kan. So kita dalam bullish market. Okay kita dalam bullish market. So kita nak tengok benda macam ni. Dalam bullish market kita nak lihat something definasi maksudnya setiap swing tu kita panggil impulse swing, impulse benda yang swing yang bergerak ke arah direction of the trend. Sekarang direction of the trend is a bullish market. So your impulse move should be upward lah to the direction of the bullish. So, kita nak tengok setiap swing, bila dia buat swing yang baru, dia ada kekuatan dalam swing. Dia swing tu lebih besar daripada swing sebelumnya. Okay? Dan kita boleh tengok uh, retracement swing. Eh. Retracement swing ni pula, kita boleh ukur. Retracement swing dia ni, sepanjang dia banyak ni kan. So, saya colorkan kan uh, retracement swing dia colour lain sedikit lah. Uh, kata colour pink lah. Right? Retracement swing dia banyak ni. And then, kita compare lagi dengan swing yang uh, retracement. Bila swing yang up swing ini tadi telah habis kita tengok swing dia katakanlah swing dia lebih pendek daripada yang ni right so bila anda tengok anda compare the previous swing previous down swing atau previous correction swing anda boleh nampak kan dia lebih pendek so bila lebih pendek kita nampati swing correction swing ataupun uh, dia punya opposite swing semakin pendek so bermaksudnya dia makin uh, Makin melemah correction dia semakin melemah maksudnya the uptrend is getting stronger tetapi dia the punya falling dia the decrease is getting uh, getting weaker alright so bila kita nampak correction swing yang uh, semakin mengecil ia bermaksud kekuatan di dalam uptrend kalau kita nampak correction swing dia semakin membesar kita akan nampak weakness in the uptrend alright so ini situasi yang pertama eh Katakanlah saya cakap tadi. Kalau kita nampak dia punya correction swing dia tadi. Semakin membesar. Semakin deeper correction. Okay, contohnya. Contohnya macam ni. Anda boleh nampak. Market dia. Dia swing macam ni. Okay, kita dapat sini macam ni. Tapi kat sini. Bila kita compare balik dengan yang ni. Correction swing dia. Lebih besar. Lebih panjang. Dan kita ada extra dekat sini. Extra ni bermaksud. Swing dia. Correction lebih tinggi daripada swing yang sebelumnya Dan menunjukkan bila ini terjadi Ia menunjukkan terdapat kelemahan di dalam uh, uptrend Okay, bila terdapat kelemahan di dalam uptrend So kita tahulah kita kena berhati-hati Disebabkan terdapat kelemahan di dalam trend tadi Menunjukkan uh, market telah exhausted And potential reversal Okay, ni dia panggil still bullish market Okay, tapi kita boleh katakan dia weakening eh weakening in uptrend. Ini bullish market strengthening. Okay, ini cara-cara uh, yang kita boleh gunakan untuk evaluate the strength or the weakness of a uh, uh, swing in uptrend okay? Kalau down, kalau downtrend ada boleh buat benda yang sama lah Just terbalikkan aja Alright Okey ini situasi uh, dua situasi yang berbeza okey ataupun ada situasi lain Yang anda boleh tengok Saya just duplicate this one Kita ada juga situasi di mana Kita punya Impulse swing tu semakin mengecil okey contohnya Okey saya ketepikan dulu arrow-arrow uh, ni semua Okey Contohnya sekarang Anda nampak dapati Uh, swing ni nak buat tadi kan lepas dia correction swing dia nak buat uh, the new swing untuk break this line let's say katakanlah dia tak boleh dia boleh break tapi dia break dengan sedikit saja and then dia punya link dia anda boleh tengok daripada sini hanya sedikit saja right and then bila dah ada link macam itu ataupun dia lebih merendah dia makin mengecil saya kata tadi makin mengecil kan contohnya macam ni and then terdapatnya swing correction swing yang lebih ataupun lebih ke, sama besar dengan yang sebelumnya ataupun uh, lebih kecil. Tak kisah. Mungkin dalam kes ni lebih kecil, tak ada masalah. Tapi masalahnya sekarang adalah swing yang kedua ni, dia punya kekuatan dia melemah, dari, lebih lemah daripada swing pertama. Kenapa? Sebab the distance that the second swing yang buat ni, tak boleh menyamai the first swing distance. So, dia menunjukkan kelemahan dalam trend. So, ini pun menunjukkan weakness in uptrend. Okay. Sebab apa? Swing kedua dia punya distance, dia punya price change dia adalah lebih kecil daripada price change yang buat daripada ini. The worst case, ini dipanggil fake breakout, right? Kenapa dia tak boleh break strong enough to go uptrend, to continue uptrend. Dia malah dia buat double top dan potentially dia akan jadi reversal. And then sama juga kemungkinan besar, bila ini berlaku, dia cuba untuk pecahkan lagi sekali untuk membuat percubaan tetapi tidak berjaya. Eh, dia sampai sini and then kita ada fall lah. Dan kita ada falling, falling. Dan kita ada triple top tadi, right? So, so dengan menggunakan konsep uh, swing string comparison, kita boleh tahu relatif, secara relatifnya, kita boleh agak, okay, swing yang sekarang ni, lebih kecil daripada swing yang sebelumnya. Swing sekarang ni pendek dan terdapat correction yang lebih besar. So, kita boleh tahu, okay, if I want to go long on this market, I need to have a proper exit that and proper target price yang not too far ataupun kita akan kita takut overshoot kan eh? kita long long kita dapat profit tiba-tiba market reverse kita tak nak long on weakness market eh walaupun dia dalam uptrend kita boleh tengok lagi volume kita boleh tengok lagi ada indicators tapi sebagai basic from the market structure kita dah tahu dah macam manakah dan eh, ia boleh mempengaruhi kita punya trading uh, strategy okey saya harap uh, anda boleh mendapat sesuatu ilmu yang berguna Uh, dalam uh, video ini so jika anda ada masa anda boleh apply uh, saya punya one month trial program untuk menggunakan indicator ini dan yang paling penting anda faham berkenaan dengan market structure and see how the indicator can help you quickly speed up your analysis itu yang penting kita boleh buka uh, pelbagai market eh kita buka pelbagai market contohnya di sini kita just click bila kita klik kita tengok automatically all the lines are calculated so pivot point ni semua kan anda boleh tengok anda boleh adjust dia punya kekuatan right anda nak trade yang uh, very the strong point nampak ini dalam market harta lega eh harta lega tengok dia dah lukiskan all the potential potential pivot high pivot low yang boleh menjadi resistant ataupun support di mana price boleh reverse kita itu yang penting dalam market bursa kita nak Go in at the lowest price possible And that pivot indicator Pivot generator can help you to achieve that InsyaAllah Sekian terima kasih.